telah berbincang dengan Pejabat Pelancongan Negeri Perak, Pejabat Kementerian Pelancongan Negeri Perak dengan pengarah dia. Dalam masa terdekat ini, kita telah pun merancang untuk mewujudkan 10 lagi homestay di Negeri Perak. Dan homestay-homestay ini adalah yang ada ada apa? Ada keistimewaannya. Contohnya mungkin kita tahu di Lenggong akan dijadikan sebagai heritage site dan kita jangka nanti ramai pengunjung. So kita itu kita melihat perlu sudah wujud potensi ataupun wujud demand permintaan untuk homestay, dan situ kita akan create satu dan kita akan create di Kuala Kangsar. So kita sudah kena pasti 10 buah yang akan kita bangunkan dalam masa terdekat. Tambah cepat kau dah naik satu. Homestay. Cuma saya nak ingatkan konsep homestay. Sebenarnya homestay punya konsep, there must be minimum of 10 houses in the group, then only become homestay. So yang buat sendiri rumah-rumah satu ni, kita tak consider homestay. They are not in the category of homestay. Dan homestay-homestay ini akan diselia dan diberi tunjuk ajar oleh Kementerian Pelancongan. Dan mereka mesti ada produk-produk pelancongan tersendirilah. Ipoh ni maknanya to take Ipoh lah. So kita, sebab kita rasa Manjur is quite sure. So that they can stay in Ipoh tapi goes around Ipoh. No, what we want to do now is that that's it, we want to do it. So we will offer to all the kampung folks, siapa yang berminat untuk rumah mereka menjadi the part of the homestay. Sebab mungkin ada rumah sesuai, mungkin dia berminat tak sesuai. So we offer to them minimum of 10. If you guys less than 10, we cannot get the homestay punya recognition. So they must have their own committee homestay yang akan jadi penganjur, yang akan jadi event creator, and they will be. So that's it. One house, katalah 10 rumah ni, dia mohon Kementerian Pelancongan akan turun to see house dia fit tak to be meet the requirement or not. Once the house is meet requirement, then only they will be given a license. Mereka akan, setiap rumah akan diberi license. No, sekarang ni kita cadangkan. States of cadang. Mungkin tambah cepat. So sekarang ni yang kita cadangkan untuk wujudkan 10 lagi homestay. Antara lokasinya adalah di Kampung Manju, di Manjui. And when we find that there is a potential, then we will call the ketua kampung. Then the ketua kampung will tell all the kampung folks who are interested, then they will register. So minimum of 10. If only less than 10, then we cannot go for it. If more than 10, then we can see, and then we apply to Kementerian Pelancongan. They will come down, inspect the house. Then once the house meet the requirement, then only they will be licensed. Then only they can call themselves homestay. It's just satu penghargaan. That means kita menghargai the value, the warisan, all the old buildings. They maintain the fasad, repaint balik. So itu kita bagi sebagai satu penghargaan daripada Kerajaan Negeri dan Majlis Bandar Ipoh kerana mereka mengekalkan bangunan dan fasad lama. Dah ada. Kita dah tubuhkan satu komiti khas, satu jawatankuasa khas yang dipengerusikan oleh Encik Osman selaku Perak Tourism Association yang diwakili oleh Bandar Ipoh, Perak Tourism Malaysia, Kementerian Pelancongan, lepas tu PTG as well kan? Perancang Bandar dan Desa. So this committee kita wujudkanlah ini bukan komiti teknikal, just community panel ajalah. I mean to identify untuk kita bagi just satu penghargaan. It's not that bangunan is already dalam kategori bangunan warisan, because to meet bangunan warisan punya requirement is a bit high. Dia kena ada, dia ada warisan peringkat dunia, ada warisan peringkat kebangsaan, ada warisan peringkat Bandaraya Ipoh. Actually, this is aja penghargaan kepada mereka mengekalkan fasad-fasad lama.
nothing binding, maknanya bukan satu benda yang when you got the plug, you already itirah mengenai warisan, tak. Anybody who preserve back the old building, they paint back, they, because now you start seeing, especially Convent Street kan, they start maintain the old fasad, ganti tingkap, ganti apa, repaint, and then very colourful. So I think this will make Ipoh more serious. So we just thank them. Terima kasih kepada orang penghargaan. FMM. FMM, they maintain. Contohnya yang sekarang ni depan tu, depan bomba lama tu, dia bubuhnya satu. So this is kind of thing lah. Creativity and innovation of them, we just thanks them. But they are not bangunan warisan.